Ewa ewa. Ewa ewa. Ewa ewa ewa. Ewa ewa kawan. Ewa ewa cikgu. Bila keluar kelas, tutup kipas dulu. Ewa ewa ayah. Ewa ewa ibu. Bila siang hari, tak perlulah lampu. Ewa ewa, jangan ambil muda. Ewa ewa. Ewa ewa, jangan kita reka. Hey. Ewa ewa ewa, jangan ambil muda. Ambil muda. Ewa ewa, jangan kita reka. Hey. Ewa ewa. Lepas-lepas cek online atau buat kerja, jangan-janganlah lupa padamkan komputer. Bila rasa panas, naik aircon pun boleh. Tapi guna suhu optimum yang terbaik. Bila pergi kedai, beli barang elektrik. Pilih yang cekap tenaga 5 bintang ya, cik. Ewa, ewa, jangan ambil muda. Ewa, ewa. Ewa, ewa, jangan kita leka. Hey. Ewa, ewa, hey. Ewa, jangan ambil muda. Ambil muda. Ewa, ewa, jangan kita leka. Hey. Ewa, ewa. Bila basuh baju, jangan sikit-sikit. Pakai air sejuk, kan jimat elektrik. Guna lampu spotlight dengan sensor gerak. Boom, terang, boom, terang. Bukan senang nampak. Bila gosok baju, buat semua sekali. Elakkan membazir, selamatkan bumi. Ewa, ewa, jom jimat tenaga. Ewa, ewa. Ewa, ewa, sayang bumi kita. Hey. Ewa, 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 jom jimat tenaga. Jom jimatlah. Ewa, ewa,